Bismillahirrahmanirrahim dan Assalamualaikum. Saya Safiah dan saya akan buat video ni disebabkan ada seseorang request untuk saya buat. Jadi terimalah inspirasi RI Safiah. Okey, saya dah duduk di RI hampir 1 tahun. Bulan 9 ni genap setahun. Dan untuk detik permulaan saya masuk ke RI itu sendiri adalah bukan atas kerelaan hati saya. Macam saya sebenarnya saja-saja je duduk main-main dengan murabi saya. Saya cakap saya duduk RI, saya duduk RI. Tapi tak sangka murabi saya macam anggap tu serius. Dan dia start lah macam bina mindset yang saya ni akan duduk RI. Bawa saya pergi interview. Macam saya berat hati je sebenarnya nak duduk RI. And akhirnya saya pun pergi interview untuk duduk RI. Okay. So lepas saya pergi interview, tak lama kemudian ada permohonan college. Jadi saya macam untuk mengelakkan saya berbelah bahagi, jadi saya memang tak mohon college, so that saya tak ada alasan untuk saya tak pergi duduk RI. Tu lepas tu macam Robi saya bagi je lah hint yang sebenarnya saya dapat RI. So bulan 9 tahun 2019 saya pun masuklah ke RI. Dan masa mula-mula tu macam susah je lah untuk saya sesuaikan diri, untuk saya adapt dengan situasi, untuk saya biasakan diri dengan suasana macam akhwat yang ramai gitu. Tapi Alhamdulillah hari demi hari macam I'm getting better. Dan saya suka je lah dengan suasana tu. Saya sangat suka dengan suasana RI tu sendiri. Okay, jujur je lah, masa mula-mula saya nak masuk ke RI tu, ada banyak je lah kerisauan-kerisauan yang bermain di minda saya. Antaranya macam saya risau pasal comfort zone saya. Dan macam mana saya nak beritahu mak saya. Lepas tu saya risau macam mana saya nak bergerak ke UKM tu sendiri. Lepas tu saya risau macam mana study saya. Ini adalah kerisauan-kerisauan utama saya. Dan cara untuk saya atasi kerisauan yang bermain dekat minda saya tu, of course macam-macam cara yang saya gunakan. Yang pertama, kalau berkenaan dengan ibu bapa, memang saya akan bercakap jujur dengan mak saya. Kenapa saya pilih duduk kat luar, apa kelebihan saya duduk luar, dengan apa kelebihan saya duduk dekat rumah RI ni dengan duduk college. Saya memang jujur dengan mak saya. Saya cakap kalau mak nak tengok anak mak jadi anak yang lagi baik, izinkan saya duduk kat luar ni. Sebab rumah yang saya duduk ni adalah bukan rumah yang biasa. Rumah ni rumah yang akan mengajar saya untuk bangun qiyam setiap hari, mengaji setiap hari, baca al-masurat setiap hari, buat solat-solat sunat setiap hari. Jadi sebagai seorang ibu tu mestilah dia nak tengok yang anak dia ni duduk di dalam keadaan yang baik, suasana yang baik dan sekitar yang baik. Jadi benda yang paling penting adalah saya memang bagi tahu apa kelebihan saya duduk dekat RI ni sendiri. Saya cakap lah saya akan duduk dengan kakak-kakak yang lagi tua daripada saya, di mana macam mak tak payah risau daripada saya. Macam diorang boleh tengok-tengokkan saya. Kalau saya buat hal pun saya ada someone untuk nasihat saya. So sebagai seorang ibu tu, kerisauan dia terhadap anak dia tu akan macam lega. Lagipun macam kan murabi kita kan dah pernah pergi melawat parents kita. Jadi kan parents kita dah kenal dengan beberapa kakak. Contoh of course murabi kita. So kita gunakanlah nama-nama murabi kita. Mak jangan risau, Kak Syira pun duduk sekali dengan saya. Mak itu macam kenal dan tahu penampilan kakak ni macam mana. Kenal watak kakak ni baik. Jadi as a parents, memang dia orang akan rasa macam, oh tak apa, anak aku ni duduk dengan orang-orang yang baik, InsyaAllah anak aku pun akan jadi baik. Macam tu. Untuk kerisauan yang lain, contoh macam mana cara untuk saya pergi ke UKM sendiri lah. Saya tak ada kenderaan, saya tak ada kereta, saya tak ada motor. Sebenarnya ahlul dekat RI ni sendiri pun sangatlah baik. Diorang akan cuba je untuk susun jadual mereka supaya mereka boleh hantar kita ke U, ambil kita daripada U.
So sebenarnya ramai je ahli-ahli yang sudi membantu kita untuk hantar dan juga ambil kita daripada UKM tu sendiri. Macam saya dulu pun memang Kak Hanis sanggup susun jadualnya biar sama macam waktu kelas pagi saya, so that dia boleh hantar saya dan kawan saya ke UKM tu sendiri. Jadi memang yelah, akhwat ni dia ada satu sifat dia orang tu buat baik kerana Allah. Jadi dia orang akan tolong kita memang bersungguh-sungguh lah. Jadi isu untuk ke UKM dan juga balik daripada UKM tu memang tak jadi masalah. Sebab kita ada ramai akhwat. Kalau ahli rumah kita tak boleh tolong, ada juga ahli-ahli RI yang berdekatan akan tolong kita. Selain pada meminta tolong pada akhwat, kita juga boleh ada ikhtiar lain lah. Contoh jalan kaki ke stesen bas yang terdekat, akan ada je bas-bas yang lalu, kita boleh naik bas macam tu, no worries. Dan antara kerisauan saya yang lain adalah cara untuk saya adapt dengan keadaan RI tu sendirilah. At first place memang sangat susah. Saya rasa macam saya hampir kemurungan dan juga menangis disebabkan saya memang betul-betul tak selesa. Tapi lama kelamaan tu saya memang berjaya atasi perasaan tu sendiri. Sebab Ahlul ni dia sangat welcoming kita. Masa mula saya masuk tu pun memang dia orang dah sediakan tempat untuk letak meja saya, sediakan tempat untuk letak buku-buku saya. So saya sangat rasa welcoming dan sukalah untuk sesuaikan diri dekat dalam keadaan RI itu sendiri. Dan yang terakhir, kerisauan saya terhadap study saya. Before duduk di RI, saya ingat saya akan mengalami kesulitan dalam study. Sebab saya rasa saya takkan dapat suasana yang kondusif, saya takkan dapat suasana yang macam tenang untuk saya study. Tapi sebenarnya saya silap. Bila saya masuk RI je, rupa-rupanya suasana di RI tu lagi motivate saya untuk study. Yelah kan, kita akan dikelilingi orang-orang yang berkejaya. Contoh, kita akan dikelilingi orang-orang yang seperti farmasis, doktor dan senior-senior yang tersenarai dalam Dean List. Jadi sebenarnya suasana tu lagilah memotivasikan saya. Bila mana saya dalam keadaan down, saya akan pergi je lah minta kakak-kakak motivasikan. Ataupun saya sendiri boleh mengambil contoh bagaimana kesungguhan kakak-kakak tu walaupun dah bekerja masih lagi study. Jadi untuk suasana study tu sangat membantulah sebenarnya. Okay, saya rasa tu je apa yang saya nak share pasal RI. So pilihan di tangan anda. Sebab kadang-kadang, bukan kadang-kadang, untuk kita berubah menjadi baik dan berubah menjadi seorang yang hebat, kita perlukan suasana yang membantu. Jadi saya yakin rumah Islam, rumah kita adalah tempat yang baik untuk membangunkan diri kita maupun daripada segi rohani dan juga emosi. Jadi selamat memilih. Barakallahu fiik. Assalamualaikum.